Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Adakah dengan pendedahan luar biasa berani ini yang dipetik daripada MyKMU.net akan menyebabkan ada rombakan besar-besaran dalam parti bersatu dan akan menyebabkan nama-nama besar seperti Muhyiddin Yassin, Hamzah Zainuddin akan digantikan oleh muka baru menjadi persoalannya ialah adakah bakal berlaku rombakan besar-besaran dalam kepimpinan parti bersatu memandangkan ramai pihak sudah mengatakan bahawa semua perkara yang sedang berlaku di dalam parti bersatu keretakan dalaman masalah dalaman dalam parti bersatu mungkin disebabkan oleh kelemahan kepimpinan daripada Muhyiddin Yassin dan juga Hamzah Zainuddin kata beberapa pemimpin ada yang daripada amanah, ada juga daripada orang-orang penganalisis politik. Namun apa pula pendapat anda? Namun menurut Edin, pemimpin bersatu perlu diubah. Seorang pemimpin bersatu mendakwa, parti itu memerlukan perubahan pimpinan tertinggi untuk menghadapi PRU 16 tetapi mesti dilakukan secara tertib. Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Edin Sazli Syed berkata, Parti itu akan mengadakan pemilihan tahun depan, mempunyai kelompangan atau kelemahan yang perlu diisi supaya lebih mantap membantu Perikatan Nasional PN. Adakah dimaksudkan ini adalah mengubah ataupun memecat Muhyiddin Yassin dengan tanda petik memecat atau menggantikan Muhyiddin Yassin? bekas ahli parlimen Kuala Pilah itu tidak memperincikan kekurangan yang dimaksudkan dalam parti yang diketuai Muhyiddin Yassin berkenan atau menamakan mana-mana pemimpin yang harus berundur atau diganti Namun beliau merujuk peralihan sokongan empat ahli parlimen bersatu kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim dengan alasan demi pembangunan serta kebajikan kawasan diwakili mereka. Mereka terdiri daripada Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid Kuala Kangsar, Suhaili Abdul Rahman Labuan, Azizi Abu Naim Gua Musang dan Zahari Kecik Jeli. Edin turut berkata, pemimpin seperti Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin, yang kini memikul tugas setiausaha agung bersatu berkebolehan menggalas tanggungjawab lebih besar adakah dengan ini memaksudkan Hamzah Zainuddin bakal akan menggantikan Muhyiddin Yassin dan layakkah Hamzah Zainuddin menggantikan Hamz, uh, Muhyiddin Yassin? kata Edin saya tengok ramai tokoh dalam bersatu seperti setiausaha agung iaitu Hamzah Zainuddin ...mungkin boleh memberikan penambahbaikan kepada parti. Tetapi kena ada tertibnya. Mana-mana individu nak memimpin bersatu, nak lakukan perubahan. Tertib kena ada, kata beliau. Tak bermakna setiausaha agung nak gantikan presiden macam tu sahaja. Mesti ada formula, katanya kepada FMT. Sebelum ini, FMT memetik sumber parti melaporkan... Hamzah Zainuddin yang juga ahli parlimen larut dijangka antara calon utama yang disebut-sebut mengisi kerusi nombor satu bersatu jika Muhyiddin memutuskan tidak bertanding pada pemilihan akan datang. Sementara itu, Edin berkata, mana-mana pemimpin perlu berjiwa besar melepaskan jawatan sekiranya tidak lagi mampu memikul tanggungjawab. Kalau kita memikirkan diri kita saja dan cuba-cuba tak boleh pergi, kita tak nampak kelemahan kita, tapi orang sekeliling kita nampak. Kita kena terima hakikatnya itu, kata Edin. Bekas pengerusi Perikatan Nasional Negeri Sembilan itu berkata, Perhimpunan Agung Tahunan Bersatu minggu depan perlu dimanfaatkan sebaiknya oleh kepimpinan tertinggi untuk mendengar pandangan sebenar Akarumbi tanpa ada sekatan kata beliau kepada uh, FMT. Pimpinan bersatu perlu diubah. Itu yang dikatakan oleh Edin. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama. Cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat datang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Ini berita terkini yang kita terima daripada Mahkamah Tinggi Malaysia yang telah pun menolak dan telah mengesahkan bahawa bersatu gagal mengusungkan kerusi, empat kerusi parlimen di Sabah. Ini satu perkara yang memang agak menyedihkan untuk parti bersatu kerana dijangkakan kononnya empat kerusi parlimen Sabah itu akan berjaya diperoleh semula oleh Parti Bersatu. Ini rentetan daripada tindakan mereka menyokong GRS. Uh, GP uh, GR, uh, GRS GPS. Tapi akhirnya apa yang berlaku? Ini. Bersatu gagal mengusungkan kerusi empat parlimen di Sabah. Hari ini disahkan bersatu gagal dalam cabaran untuk mengusungkan empat kerusi parlimen di Sabah. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pagi ini menafikan kebenaran untuk parti pembangkang itu meneruskan semakan kehakimannya. Mahkamah Sivil tidak akan mendengar merit cabaran undang-undang itu. Semasa prosiding mahkamah terbuka hari ini, Hakim Amar Jit Singh memutuskan bahawa Mahkamah tidak mempunyai kuasa untuk mendengar cabaran undang-undang membabitkan keputusan speaker Dewan Rakyat. Ini berdasarkan hanya satu sebab iaitu kes-kes Mahkamah Persekutuan duluan sebelum ini menyatakan mahkamah tidak mempunyai kuasa bidang kuasa untuk mendengar perkara yang mempersoalkan speaker keputusan mengenai kerusi parlimen katanya. Amarjeet menambah bahawa ini adalah selaras dengan perkara 63 dalam kurungan 1, perlembagaan persekutuan yang memperkatakan keistimewaan parlimen. Peruntukan itu menyatakan bahawa kesahihan mana-mana prosiding Dewan Parlimen atau mana-mana jawatan kuasa berkaitan tidak boleh dipersoalkan di mana-mana mahkamah. Amarjit juga tidak membuat arahan mengenai kos. Peguam yang juga bekas speaker Dewan Rakyat Azhar Azizan Harun at Harun mewakili bersatu. Jabatan Peguam Negara AGC bertindak mewakili Speaker Dewan Rakyat Johari Abdul yang merupakan salah seorang daripada lima responden. Peguam Firuz Hussein Ahmad Jamaluddin mewakili empat lagi responden yang merupakan ahli Parlimen Sabah iaitu Armizan Muhammad Ali Papar, Kairul Firdaus Akbar Khan Batu Sapi, Jonathan Yasin Renau, Renau dan Matbali Musa Sipitang. Pada 17 April, Bersatu memfailkan tindakan undang-undang terhadap Johari dan empat ahli parlimen Sabah berkenaan. Dua pemohon ialah Naib Presiden Bersatu Ronald Kiandi dan Setiausaha Kerja Bersatu Muhammad Suhaimi Yahya bersatu memohon perintah untuk membatalkan keputusan yang dibuat Johari melalui surat bertarik 16 Januari yang menyatakan empat ahli parlimen itu telah menjelaskan dan mengesahkan bahawa tiada kerusi parlimen kosong berdasarkan tafsiran perlembagaan gabungan rakyat Sabah GRS dan Bersatu. Bersatu juga memohon pengistiharan bahawa empat ahli parlimen itu telah tidak lagi menjadi ahli Dewan Rakyat selaras dengan perkara 49E Pelambangan Persekutuan serta perintah supaya Johari mengesahkan empat kerusi itu sebagai kosong. Bersatu juga memohon perintah agar Johari memaklumkan kepada Peseruhan Jaya Pilihan Raya SPR mengenai kekosongan itu dalam tempo 21 sehari selepas perintah itu pada pilihan raya umum ke-15 empat ahli parlimen itu dipilih di bawah tiket GRS termasuk bersatu sebagai ahli gabungan bagaimanapun GRS menamatkan pakatannya dengan bersatu selepas pilihan raya bersatu berhujah bahawa pada 10 Disember tahun lepas Pengerusi GRS Haji Jinor mengeluarkan kenyataan media memaklumkan empat ahli parlimen itu telah memutuskan untuk meninggalkan parti itu. Permohonan pemohon mendakwa lebih seminggu kemudian pada 19 Disember semasa sidang parlimen pertama selepas PRU 15 Empat ahli parlimen itu duduk di blok kerajaan yang jelas menunjukkan hasrat mereka untuk meninggalkan bersatu. Bersatu menegaskan bahawa setiausaha agungnya kemudian mengeluarkan notis pemecatan kepada empat ahli parlimen itu pada 21 Disember tahun lalu lepas, memaklumkan mereka tidak lagi menjadi ahli parti. Bersatu mendakwa memandangkan pemecatan berlaku selepas pilihan raya, kerusi parlimen kosong mengikut perkara 49E dalam kurungan tiga perlembagaan persekutuan. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat datang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Doktor Mahadir tak buat apa-apa. Kekang rasuah dalam amnu kata pemuda, pemimpin pemuda. Apa pendapat Anda? Dan pastinya isu kali ini paling panas sekali. One Agil Wan Hasan berkata, bekas Perdana Menteri iaitu Tun Mahathir Muhammad sebenarnya mempunyai kuasa dan tanggungjawab memerangi rasuah dalam parti sendiri. Seorang pemimpin AMNO menuduh Dr Mahathir Muhammad sebagai hipokrit kerana tidak menerima tanggungjawab atas budaya rasuah parti itu dengan mendakwanya tidak melakukan apa-apa bagi menangani masalah berkenaan. Pengurusi tetap pemuda AMNO Wan Agil Agil Wan Hasan berkata selaku presiden AMNO ketika itu Mahadir mempunyai kuasa dan tanggungjawab memerangi rasuah dalam parti sendiri. Beliau yang mengawal segala-galanya dan boleh menghentikan sebarang salah laku kata beliau. Anda, Mahathir adalah ketua kerajaan dan parti. Anda mempunyai kata putus dalam semua perkara. Jadi, jika wujud rasuah dalam AMNO, anda sebagai Perdana Menteri dan Presiden parti sepatutnya mengambil tindakan, katanya kepada FMT. Mahathir menjadi Presiden AMNO kira-kira 22 tahun dari tahun 1981 sehingga persaraannya pada tahun 2003. Serentak tempo beliau menjadi perdana menteri untuk kali pertama. Dalam siri audio siar keluar sekejap sebelum ini, Mahathir berkata, bukan kerja beliau untuk mengarahkan pihak berkuasa menangani masalah rasuah dalam UMNO pada tahun 1990-an. Katanya, pihak berkuasa tidak sepatutnya menunggu arahan untuk bertindak jika menyedari berlaku sebarang penyelewengan. Beliau berkata, walaupun sedia mengambil tanggungjawab terhadap isu yang timbul ketika menjadi presiden UMNO, beliau tidak boleh dipersalahkan atas budaya rasuah parti. Tetapi Wan Agil berkata, Presiden parti perlu bertanggung jawab sepenuhnya terhadap sebarang rasuah yang berlaku di bawah kepimpinannya. Beliau wajar dipersalahkan. Beliau pemimpin kita. Beliau membenarkannya berlaku dan tidak berbuat apa-apa, kata beliau lagi. Beliau membuat bandingan dengan tempo Najib Razak menjadi Presiden AMNO. Di mana bekas ahli parlimen pekan itu mengambil langkah bagi mengurangkan pengaruh politik wang dalam AMNO dan menambah jumlah perwakilan yang layak menghadiri serta mengundi dalam perhimpunan agung tahunan parti. Ketika Najib mengambil alih parti daripada Abdullah Ahmad Badawi, beliau tahu politik wang berleluasa. Jadi beliau mengambil tindakan. Beliau tahu mempunyai jumlah perwakilan kecil akan membawa kepada rasuah. Orang boleh membeli undi ketika pemilihan parti. Oleh itu, beliau menambah jumlah perwakilan kerana bagi memastikan kos membeli undi adalah tinggi kata beliau lagi. Saudara-saudara sekalian, itulah dia pendedahan paling panas sekali untuk malam ini. Doktor Mahathir tak buat apa-apa ke kang rasuah dalam AMNO kata ketua kata pemimpin pemuda. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.